đời. Ủa chưa, bẻ của đội sợ là bẻ. Cố vị kê là mò quên nè, quên là mò quên nè. Anh là đánh lẹ lắm. Anh ta có ở bộ công việc cho bố con. Khi ta gặp đời Tuhan, percaya là kepada đời Tuhan. Percaya pada dia. Tak, disebabkan PKP ni kita tak lebih mana. Aku nak pergi kasihkan nak, dia hari tak boleh nak makan. Lah ni orang semua dah berseronok lah apa. Sampai lupa SOP kerajaan kita bagi. Pakai mask. Pakai mask. Mask. Tapi hang pun tak pakai mask. Lah mana? Bok saya. Relax. Benda ni tak jadi kat kita. Yang hang kabut-kabut sangat lebih mana? Kedah okey je. Negeri lain yang tak okey. Yalah, Pak. Kan orang dulu pernah kata, mengubati sebelum mencegah. Cegah dulu baru ubat. Benda ni kita boleh silapkan kita. Kadang-kadang orang kata cegah dulu baru ubat. Alah, memang lah. Tapi kalau nak mati tu dah mati juga. Aku tak kisah. Iman aku dah tinggi melangit dah. Yalah, mati memang mati. Hang tu solat su ke tak? Ha? Aku kena halai dulu. Kunut pun tak faham baca. Tapi aku dapat surah kulullah. Nak tanyalah sikit. Hang punya amalan dah cukup ke nak mati?